Sementara itu, dalam sidang medianya, Tun Dr. Mahathir mengesahkan beliau telah pun melepaskan jawatan sebagai penasihat Petronas berkuat kuasa semalam. Beliau meletak jawatan atas nasihat doktor yang meminta beliau mengurangkan masa kerja di pejabat. Dr. Mahathir dalam sidang media selepas menghadiri forum antarabangsa sempena persidangan UMNO 2013 memaklumkan surat perletakan jawatan telah diserah kepada Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pada Jumaat. Beliau bagaimanapun masih memegang jawatan sebagai penasihat Proton. Proton dia bukan kerjaan. Dia milik apa nama DRB Highcom. DRB Highcom tuan punya dia Syed Mukhtar. Jadi saya dia tu tak apalah. Saya pergi duduk saja dengar cerita. Mengulas prestasi Petronas, Dr. Mahathir menjelaskan dia berpuas hati dengan syarikat petroleum negara itu kerana berjaya meningkatkan keuntungan saban tahun.